Jangan abaikan keselamatan anak-anak dengan menggunakan perkhidmatan bas dan van sekolah yang tidak mempunyai pemisah. Tindakan segelintir ibu bapa yang sanggup mempertaruhkan nyawa anak mereka demi mendapatkan khidmat dengan bayaran murah hanya mengundang risiko. Sehubungan itu, Persatuan Pengusaha Bas dan Van Sekolah Daerah Kemaman meminta pihak berkuasa membenteras kegiatan pengusaha van dan bas sekolah haram yang dikesan bergiat aktif di daerah itu. Pengurusinya Kamariah Abdullah berkata, tawaran harga purata RM80 bagi seorang pelajar berbanding RM100 yang ditetapkan pengusaha berdaftar mengakibatkan ibu bapa memilih perkhidmatan bas dan van haram. Setakat bulan ni hampir RM1,000 dah terjejah daripada biasa. Contoh kalau boleh RM5,000 sekarang ni dah tak ada dah RM1,000, RM4,000 setakat hari ni. Tak tahu besok atau lusa pula. Bagi Nur Fariza Arifin selaku pengusaha berlesen, mereka terpaksa menanggung kos serta bertanggungjawab memastikan kenderaan mematuhi syarat yang ditetapkan pihak berkuasa. Memang terasa lah. Macam kata sanilah, kalau dulu kita maknanya budak-budak kan ramah. Sekarang ni mana kurang lah dah, dia naik bank haram, dia cari hak murah. Dia tak tahu macam ada maknanya insurans apa tu, dia tak tahu. Dia kira murah je semata-mata. Macam kita 6 bulan sekali nak masuk puspakang. Sekali nak masuk puspakang macam kata tak ni lah. Tayar nak kena tukar, nak baru break apa semua. Banyak kita nak kena servis bank kita tu sebelum masuk ke puspakang. Jadi kalau pendapatan kita kurang maknanya, kita jadi rugilah maknanya. Sementara itu, Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Negeri Terengganu, Zulkanan Yasin, meminta pihak persatuan membuat aduan rasmi untuk tindakan lanjut. Untuk makluman juga, pihak kami JPJ Terengganu sentiasa membuat pemantauan terhadap kegiatan ini dan akan mengambil tindakan kepada individu-individu yang terlibat dalam kegiatan van sekolah haram ini. Untuk makluman, mana-mana individu yang terlibat dalam mengusahakan van sekolah haram ini boleh, sekiranya dapat tersalah, boleh didenda minimum RM1,000 dan maksimum RM10,000 atau penjara atau keduanya sekali di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1947. Pengusaha van dan bas sekolah haram juga boleh dituduh di bawah Akta Pengangkutan Darat 2010. Sabit kesalahan boleh didenda minimum RM1,000 dan maksimum sebanyak RM10,000.